Puan <laughs> Wabi Terima kasih para Pengurusi penganjur pengacara majlis Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Salam sejahtera Salam perpaduan Salam kerajaan madani Terima kasih atas jemputan untuk bersama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan dalam siri ceramah kita pada malam ini dan selaku wakil daripada Barisan Nasional, saya berterima kasih atas jemputan yang telah diberikan kepada kami untuk bersama-sama dengan komponen dalam kerajaan perpaduan pada malam ini. Terima kasih atas sambutan, terima kasih kerana memberi peluang hari ini tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian. Pilihan raya negeri di enam negeri ini adalah satu tanggungjawab yang besar kepada rakyat terutamanya negeri Selangor ini. Tanggungjawab ini amat besar malangnya kadang-kadang kita dalam membuat keputusan kita tidak dapat membuat keputusan kerana kadang-kadang emosi menguasai kita. Saya kalau tuan-tuan tanya saya apa sebenarnya makna pilihan raya ini saya satu saja pilihan raya ini adalah untuk mencari satu ungkapan yang sudah sekian lama hilang dalam kamus kamus politik Malaysia ini yang telah hilang selama 25 tahun dan selama 25 tahun ini negara kita terkesan rakyat terkesan ekonomi terkesan yang saya maksudkan ini ialah ilusinya kestabilan politik dalam negara kita ini hari ini dalam pilihan raya ini kita mahu mencari kestabilan 25 years sejak tahun 1998 bila politik Malaysia mula bergolak, kita kehilangan makna kestabilan politik ini. Semua masalah kita tuan-tuan dalam negara ini, sama ada masalah ekonomi, sama ada masalah pekerjaan, sama ada untuk membela nasib rakyat, tidak kira tidak kira mengira bangsa dan agama, kita boleh sangkutkan masalah ketidakstabilan politik ini. Saya kadang-kadang tuan-tuan, saya juga rasa pelik. Sebab dalam politik ini kadang-kadang amat mudah sebenarnya. Dia mudah tapi kita susahkan. Dia senang kita sukarkan. Apa yang berdepan dengan kita dalam pilihan raya ini? Kestabilan politik Bagaimana mau mencari kestabilan politik? Ada formulanya. Jangan ikut hati. Tapi ikut minda. Ikut pemikiran. Ikut analisa kita. Kerana kata, kalau kita ikut emosi, saya tidak akan berada di atas pentas ini. Saya tidak akan memakai jaket yang ada lambang pakatan harapan di sebelah kiri saya. Dan lambang barisan nasional di sebelah kanan saya. Tetapi kita semua bertanggungjawab atas masa depan negara ini. Sebab itu emosi tidak boleh masuk dalam equation atau formula untuk kita bermain politik dalam negara ini. Sebab itu tuan-tuan, masalah kita ini bertimbun-timbun. 25 tahun kita ketinggalan. Ekonomi kita semakin tidak kesudahan masalahnya. Kita kalah dengan negara-negara lain yang jauh lebih rendah pencapaiannya sebelum ini. Vietnam, Cambodia, Indonesia. Kita kalah. Kerana apa? Kerana kita tidak ada kestabilan politik. Dan mencari kestabilan politik ini tuan-tuan bukannya susah. Cuma kita gunakan akal fikiran ke kebijaksanaan kita. Betul kalau ikut emosi. Politik ini paling senang untuk dimarahkan dengan amarah perasaan marah, kecewa. Tapi suka tidak suka setiap lima tahun, tuan-tuan terpaksa membuat keputusan memilih kerajaan. Jadi tuan-tuan, kalau kita melihat pilihan raya ini sebagai satu perkara yang mudah. Kita mau mencari kestabilan politik. Very simple, very straightforward. Undilah Kerajaan Perpaduan Madani, undilah saudara Liu. Calon DAP mewakili Pakatan Harapan. Tuan-tuan, di sini majoritinya adalah orang-orang Melayu saya dimaklumkan. Tapi saya datang daripada Sabah ini. Saya melihat Parlimen Sepang ini adalah satu contoh yang terbaik mini Malaysia di mana calon ataupun ahli parlimennya adalah daripada amanah. Kemudian didengkil AMNO yang bertanding yang didokong oleh kawan-kawan kita daripada Pakatan Harapan. Di Sungai Pelek ini, DAP yang bertanding, kita bermati-matian memenangkan mereka. Dan di Tanjung mana? Tanjung Sungai apa lagi satu lagi? Ha? Tanjung Panjang? Ah, oh, oh, sorry. Yang itu PKR yang bertanding. AMNO, PKR, Amanah dan DAP. Tuan-tuan, saya orang Islam, saya orang Melayu. Sebenarnya saya orang Bajau, rumpun Melayu. Saya orang Sabah. Saya mau beritahu tahu kepada pengundi-pengundi yang di sini yang beragama Islam. Saya kadang-kadang kalau saya mendengar ceramah pihak sebelah, mereka tidak ada satu perancangan ekonomi, kecuali yang copy and paste apa yang Datuk Seri Menteri Besar Selangor buat. Tapi bila dia melihat bila kita melihat hujah mereka, saya sebagai orang Islam juga merasa amat-amat kecewa. Kerana apa tuan-tuan, terutamanya kepada orang-orang Melayu di sini. Apa hujah mereka? Hujah mereka senang untuk menaikkan semangat kemarahan kita. Pertama kononnya orang Melayu terancam Keduanya agama Islam terancam, yang ketiganya kedudukan raja-raja Melayu terancam, dan yang keempat hak istimewa orang Melayu dan Bumi Putera Sabah Sarawak yang terkandung dalam perlembagaan. Oleh kerana ini adalah isu yang ada kaitan dengan perlembagaan, cuba kita tengok perlembagaan apa maksudnya. Semua kita tahu. Dalam sistem demokrasi di parlimen kita boleh mengubah perlembagaan negara kita dengan 2/3 sokongan majoriti. 2/3 maknanya apa saja usul yang dibawa dalam dalam parlimen akan lulus termasuk pindaan perlembagaan. Namun begitu tuan-tuan, namun begitu kita juga melihat dalam perlembagaan Malaysia. Ada empat perkara yang memerlukan syarat yang lebih ketat. Bukan saja dua per tiga sokongan ahli parlimen. Tetapi empat perkara ini. Kedudukan agama Islam sebagai agama persekutuan. Bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan. Kedudukan Majlis Raja-Raja Melayu. Dan juga hak dan kedudukan Bui Putra dan Melayu dalam perlembagaan bukan saja dua per diperlukan tetapi perkenan atau kelulusan daripada raja-raja Melayu mesti diperolehi. Sebab itu saya mengajak orang-orang Melayu memikirkan perkara ini. Tidak senang untuk mengubah empat perkara dalam perlembagaan ini. Bukan saja dua per tiga. Seratus peratus ahli parlimen bersetuju pun tidak boleh diluluskan tanpa persetujuan raja-raja Melayu. Jadi saya tanya kepada tuan-tuan, kepada pengundi-pengundi orang Islam Melayu di Sungai Pelek ini. Apakah raja-raja Melayu sanggup untuk mengubah perlembagaan Malaysia tidak meletakkan agama Islam sebagai agama persekutuan? Mana mungkin tuan-tuan. Mana mungkin raja-raja Melayu akan menidakkan bahasa Malaysia sebagai bahasa kebangsaan. Mana mungkin raja-raja Melayu mahu mengurangkan hak dan keistimewaan majlis raja-raja dalam perlembagaan. Dan mana mungkin raja-raja Melayu mencairkan atau melonggarkan peruntukan yang ada kaitan dengan kepentingan dan hak orang Melayu dan Bui Putra Sabah dan Sarawak. Saya bercakap ini untuk memberikan pandangan saya bahawa tidak mudah malah pada pandangan saya mustahil peruntukan ini diganggu gugat oleh mana-mana pihak selagi raja-raja Melayu ada dalam negara kita ini. Di samping itu tuan-tuan, ahli-ahli parlimen boleh bercakap tentang apa juga isu dalam parlimen tanpa perlu takut untuk didakwa dalam mahkamah kecuali kalau mereka mengusulkan sistem raja di negara kita ini raja berperlembagaan ini dihapuskan. Jadi tuan-tuan, bagi orang-orang Melayu jangan kuatir. Jangan rasa terancam. Kalau kita mahu negara kita aman damai, bukan saja orang Melayu kita bela tapi orang Cina, India, Bajau, Iban, Dusun, Kadayan semua ini juga ada sumbangan kepada negara kita. Jadi tuan-tuan dalam perlembagaan sementara menjaga empat perkara besar ini. Perlembagaan juga memberikan jaminan untuk bangsa-bangsa lain dan agama lain dipraktikkan, kepentingan mereka juga terjaga. Tapi saya ingin bercakap dengan orang-orang Melayu. Ada yang mengatakan tergama AMNO memilih bekerjasama dengan DAP. Tuan-tuan, bergabung dengan parti yang lain ini bukan perkara baru dalam Malaysia. Kepada orang-orang Melayu yang mungkin sudah berumur sedikit, mungkin kita ingat apa yang berlaku pada tahun 60-an dulu. 1965 negara Malaysia, 1963 Malaysia ditubuhkan, Singapura sebahagian daripada Malaysia. Oleh kerana ketegangan kaum 1965, Singapura dikeluarkan daripada Malaysia. Empat tahun selepas itu, kita berdepan dengan pilihan raya umum 1969. Bila keputusan dikeluarkan pada 10 hari bulan Mei 1969, perikatan pada waktu itu masih ingat lagi perikatan bukan perikatan nasional. Perikatan AMNO MCA MIC kapal layar. Kita boleh menubuhkan kerajaan tetapi kita kalah dalam beberapa kerusi yang dianggap kuat dan tempat yang mana perikatan sepatutnya menang. Ketegangan kaum berlaku. Saya tidak payah sentuh apa yang berlaku pada 13 Mei, 3 hari selepas pengumuman. Maka apa yang berlaku pada waktu itu? Pemimpin-pemimpin kita dulu membuat keputusan demi kestabilan, demi masa depan rakyat dan negara Malaysia. Maka pada waktu itu Tun Abdul Razak mencadangkan penubuhan Barisan Nasional 1973. Siapa yang kita jemput untuk mewakili kaum-kaum yang lain? Semua parti kita jemput termasuk DAP. Tapi DAP tidak masuk kerana DAP mau menjadi pembangkang untuk menjadi semak dan imbang. Tapi gerakan masuk tuan-tuan. PAS juga masuk dalam barisan nasional. PPP masuk dalam barisan nasional. Usaha untuk mengembalikan kestabilan dalam negara ini sudah pun bermula tahun 1960-an. Dan setelah barisan nasional ditubuhkan kita mendapat kestabilan politik selama 45 tahun negara kita relatifnya aman damai maka kita boleh membangunkan negara dan menjaga kepentingan rakyat nah kita tengok Malaysia apa yang ada itulah yang menjadi hasilnya selama 45 tahun jadi soal tentang gabungan ini bukanlah satu perkara yang baru Sebelum ini pun PAS bergabung dengan DAP. Jadi kepada orang Melayu, pertama jangan rasa terancam. Jangan rasa ini boleh mengubah apa-apa jua peruntukan yang dikhaskan untuk orang-orang Melayu dalam perlembagaan. Saya khawatir tuan-tuan, kalau kita sebagai pengundi Islam Melayu merasakan ini, pilihan raya ini adalah kerana masa depan hak agama Islam bahasa Melayu kita akan membuat keputusan yang silap kita akan membuat keputusan yang mana mengangkat gagasan parti yang tidak mempunyai perancangan ekonomi hanya bermain dengan sandiwara emosi kita ini kesannya nanti sebab itu tuan-tuan saya minta maaf belajarlah sikit daripada Sabah dan Sarawak ini di Sabah dan Sarawak, parti PAS tidak dapat bertapak di negeri ini. Sabah dan Sarawak. Mereka bertanding tapi mereka kalah, bukan saja kalah, kita pastikan mereka hilang deposit semuanya. Why? Kenapa? Kerana orang Islam di Sabah Sarawak tidak melihat masa depan mereka terancam. Mereka tidak mau Parti Islam seperti parti PAS ini yang kononnya Islam menguasai minda dan emosi kami. Kita faham bahawa ada lagi yang lebih penting dalam kehidupan kita. Fokus kepada pendidikan, fokus kepada peluang pekerjaan, fokus kepada sosial dan juga ekonomi perniagaan kita. Jadi tuan-tuan, kalau kita betul-betul amati sebenarnya pilihan raya ini adalah mudah ini bukan masa untuk menaikkan hanya Tan Sri Muhyiddin menjadi Perdana Menteri saya pasti kalau Tan Sri Muhyiddin menjadi Perdana Menteri di peringkat Federal Menteri Besar di Selangor ini kompom Parti PAS good luck to you good luck to you jadi itu sebabnya orang-orang Melayu terutamanya di kawasan DUN ini jangan sampai terjerumus kepada perkara-perkara yang pelik ini. Dan kepada orang Cina yang juga merasa diri mereka malas untuk keluar mengundi, tidak mau kerana penat dan sebagainya, tuan-tuan itu bukan satu pilihan. Betul. Betul. Betul cerita bahawa DAP adalah parti yang menjadi seteru kepada AMNO. Tapi AMNO ini konsisten tuan-tuan. Selepas saja pilihan raya, kita sudah buat keputusan AMNO dan Barisan Nasional. Kita bersedia menjadi pembangkang. Kita hanya 30. Kita minta PH dan PN untuk bergabung. Tetapi Perikatan Nasional angkuh, sombong, ego, tidak mau bergabung dengan Pakatan Harapan, maka kita buat keputusan. Demi masa depan negara ini UMNO berpandangan ianya mesti ditadbir oleh sebuah kerajaan yang majmuk tapi diteraskan dengan kepimpinan orang Melayu. Maka kita tidak teragak-agak untuk bersama dengan Pakatan Harapan bagi memberi peluang dan masa depan dan harapan kepada rakyat Melayu, Cina, India, Sabah dan Sarawak dalam kerajaan ini. Bukan senang tuan-tuan saya sepatutnya kami dalam UMNO sepatutnya menerima surat penghargaan orang-orang Cina sepatutnya bukan saya cakap berterima kasih tetapi sepatutnya menghargai keputusan UMNO ini kerana pada waktu itu juga pilihan adalah pakatan harapan eh, perikatan nasional tapi kita sanggup bukan kerana kita tidak mau kepada perpaduan ummah tetapi kita tahu bahawa solution to this country is not ultra malay government but a compromise government led by malay leadership in the name of datuk sri anwar ibrahim so tuan-tuan dan puan-puan make it simple please mudahkan hidup kita ini jangan susah-susah kerajaan perpaduan madani is the best answer to all our problems. This is the best answer for the elusive stability that we've been looking for for the last 25 years. Mark my word, if we one Selangor and the rest of the states, this country will fly high. Insya-Allah, gabungan semua rakyat, gabungan semua agama. We will make sure UMNO, Barisan Nasional, PH Will bring this country to greater heights And I know you can do it, insyaAllah Jadi tuan-tuan, saya pun telah diberikan amaran Untuk uh, tidak bercakap panjang Cuma saya bagi tahu kepada pengundi-pengundi Orang Melayu di kawasan DUN ini Keluar mengundi This is not about PH This is not about DAP Ini adalah untuk masa depan kita kerana kalau kita silap pilih dalam pilihan raya ini, the next four years, percayalah, tidak ada kestabilan politik, tidak ada perpaduan, ketegangan kaum, ketegangan agama akan berlaku yang menyebabkan kita akan terus corot dalam angka ekonomi di South Asia ini. South East Asia ini. Jadi tuan-tuan, itulah saja yang saya ingin ucapkan. Saya harapkan tuan-tuan keluar mengundi ramai-ramai -ramai, tidak kira Cina Melayu make it simple very simple kosongkan minda tuan-tuan sehingga 12 Ogos ini and focus the next government will still be kerajaan perpaduan madani di mana payung besar kepada rakyat berbilang kaum berbilang agama dan juga berbilang wilayah remember Sabah Sarawak will never accept PAS will never accept PAS Ya, janganlah mimpi. Jadi itulah saja. Terima kasih atas peluang ini. Mudah-mudahan 12 Ogos ini calon-calon kita akan menang dalam pilihan raya negeri Selangor ini. Sekian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.